I love you. I love you too. Kenapa sepatutnya I English? Okay. Why you look so sad? Huh? What do you want? You want to dance? Okay, let's dance. Wait. Okay, baby. Take a seat. Wait, huh? Hello, Ma. Ma, okay. Sekarang ni, saya nombor dua kat sekolah tau. Nombor dua. Tapi saya tak ada duit. Tak ada duit, Ma. Hantar duit, Ma. Ha? Okay. I love you. Bye. Okay? Maki! Abah sampai nak. Abah. Kenapa ke sini? Abah rindu kau nak. Abah dapat jumpa kau nak. Tak, ya. Abah, tunggu sini ya. Okay. Berajat tu pula. No. I don't know. I don't know him. Crazy man. Okay? He's crazy. Abah, kenapa ni? Siapa ni? Istri saya. Istri? Yang mana satu? Yang dua. Dua-dua? Hebat anak Abah, hebat. Kalau macam tu, bawalah Abah ke rumah kau. Abah nak kenal dengan menantu, Abah. Jangan, Abah. Kenapa? Saya dah tahu perangai Abah. Hah? Jangan cuba ubah sikit son. Like father, like son, baby. Ah, ni Abah ada bawa makanan kegemaran kau. Apa ni? Just sebut ni apa? Ni kelapa. Betul, bodoh. Ini kelapa. Ini makanan kau, nak. Ba. Saya dah tak ada selera dengan ni, ba. Kenapa? Saya dah ada standard. Standard? Saya pergi sekolah Paris. Tengoklah. Saya dah tak ada selera. Sekarang saya makan pizza. Spaghetti bolognese, escargot, scampi rocoroto, scrambo rocoroti, shrimp para ketangkang. Okay. Binatang apa kau makan halal ke tu? Setahu aku hantar kau dekat Paris ni, masukkan kau dalam asrama penuh. Kau buat apa kat luar, nak? Disebab itulah saya keluar, asrama penuh. Nasib baik kau lebih kelakar daripada Abah. Kelakar. Takut saka tegur. Junak, kita pergi nak. Abah. Baik Abah balik sekarang. Naik apa tadi datang sini? Naik Uber. Setahun setengah nak Abah datang sini nak jumpa kau tau. Nak. Nanti. Dia macam engkau ni. Kau dah berapa lama kat sini? Dah dua kan? Dua tahun. Tak, dua hari. Dua hari? Kau dah gagap macam ni, kau berlagak macam ni. Maki. Jangan. Jangan sebut macam tu nama saya. Habis? Apa nama kau? Nama saya dah ubah. Apa? Ni Paris, Pak. Nama. Sudah ada standar jugalah. Apa nama dia? Donald Trump. Baitul Mahadis, mi anak. Kenapa kau berubah macam ni, nak? Nak, jangan macam ni. Abah penat, nak. Abah, saya dah cakap Abah tadi. Abah, jangan sampai saya menjerit, ha? Jangan sampai saya menjerit. Takutnya, Abah. Kau punya menjerit tu. Takut sangat. Bawa Abah. Abah mengayuh kau. Abah penat, nak. Abah rindu kau. Bawa Abah, nak. Bawa Abah, nak. Bawa lah. Ada cakap Abah balik! Tak faham. Jangan macam tu, nak. Abah! Sampai hati kau, nak. Kau buat Abah macam ni.
Nak, kau tahu tak apa perbezaan kau dengan Apek? Apek Raja Kelakar. Ha? Apek Raja Kelakar. Bukan Apek tu. Apek jual buah. Apek jual buah mencari duit. Engkau nak susah nak cari tiada ganti nak. Abah tahu tak apa bisa abah dengan sampah? Apa? Tiada. Cak, cak, cak. Balik bah, balik. Ah, ah, ah. Cukup nak cukup. Sampai yang tiga nak. Aku sambut masa kau lahir nak. Aku membesarkan kau. Aku menatang bagai minyak binatang yang penuh nak. Macam ni kau buat aku nak. Aku dah kenal, Pam. Balik, Pam. Wah, alah mati dah. Abah, abah mati cepatlah. Ah, mati dah. Abah. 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 Maafkan saya, Abah. Tak, jangan datang sini. Datang sana ambil mic. Abah. Abah maafkan saya, Abah. Saya berdosa, Abah. Nungi silang ka sa mundong ito, aking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Sa gabi na pupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Tapi, tapi, tapi. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Tumaaf ba? Did you say somehow? Somehow, just like somehow, che somehow, che u bang ho, che, gong si fa zai. Engkau anak istimewa, kebanggaan ibu ayah. Kau dah berubah di Paris nak, walau dua hari saja. Saja di sini apa berdoa semoga kau tidak masuk neraka apa berdoa semoga kau tidak masuk api neraka. Amboi. Ada drama kat sini. Tepi-tepi orang tunggu bas ni. Dah dah boleh balik, boleh balik. Boleh tangga rambut. Aku seorang je, anak aku seorang je. Ni siapa? Tunggu bas. Oh, datang naik sampan bas ada. Berikan tepuk tangan untuk Mang Adam dan Joey.